Atuk Parkinson asik kejar makna angka di rumah yang dulu kukira selamat. Hati berbisik, namun tak pernah didengar. Ekspektasi tinggi, tahun bertumpuk rapi, tapi kenapa jiwa masih tak terlihat? Kata-kata tersangkut di emosi yang kelam, marah mengganti kasih, paham pun kelam. Generasi bertembung, pandangan tak sejajar. Anak muda dan tua, terpisah di pagar. Luka lama bertahta, retak tak tersembuh. Sistem keluarga goyah, hilanglah iman rindu. Stres dunia modern, adat yang kaku, salah paham menari, hati makin layu. Namun jangan menyerah, masih ada harapan. Buka hati jujur di malam yang tenang. Dengar cerita mereka, luka punya suara, bina ruang selamat, cinta jadi bara. Atuk, kini dalam ilmu dan kasih. Atuk kini dalam ilmu dan kasih adalah panduan dalam setiap langkah Parkinson. Kaji ijaz, dalam angka dan ayat 15876, Quran, petunjuk tak terbatas. Asik kejar makna Atuk Parkinson, asik kejar makna angka. Dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. 15.876. Angka misterius. Apa yang kau cari dalam setiap digit? Angka 15.876. Dalam hitungan digital, 1 tambah 5 tambah 8 tambah 7 tambah 6, hasilnya 27. 2 tambah 7 menjadi 9. Angka yang sempurna. 99 Asmaul Husna. Allah dalam setiap kata. Triplet Pythagoras dalam ayat 1587. 345, simbol keseimbangan ilahi. 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 sama dengan 5 kuasa 2. 9 tambah 16 sama dengan 25. Keseimbangan dan harmoni dalam setiap bait. Surah Al-Hijr ayat 87, baca dengan teliti. Dan sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu 7 ayat yang dibaca berulang-ulang. 15, 87, 6. Angka 6. Kata ke-6 dalam ayat. Matani, ayat yang sering dibaca dalam setiap sholat. Matematika dalam Quran lebih dari sekadar angka. 15.876. Akar digital 9, simbol kesempurnaan. 126, faktor 2 kali 3 kali 3 kali 7. 2, dualitas. 3, trinitas. 7, kesempurnaan. Atuk Parkinson asik kejar makna angka. Dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. Apakah dalam angka kau menemukan jalan untuk mengerti hati dan menghilangkan kesalahpahaman? Pesan dari Atuk anakku, dalam ilmu dan kasih, kau adalah masa depan dalam setiap langkah. Fahami angka, fahami ayat. 15.876 Quran, petunjuk tak terbatas. Keluarga Malaysia bukan sekadar nama, toleransi dan kasih, suluh digelita. Dari makan bersama tanpa skrin mengganggu, langkah kecil membawa, paham yang menjuju. Mengapa Atuk asyik? Atuk Parkinson asyik kejar makna angka. Dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. 15.876, lebih dari sekadar angka, ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Dalam gemetar tangan, Atuk mencari makna, angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. 15.876, lebih dari sekadar angka, ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Atuk Parkinson asyik kejar makna angka. Dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. Angka-angka tersembunyi dalam setiap bait, ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Fahami visi ibadah Atuk anakku dalam ilmu dan kasih. Kau adalah masa depan dalam setiap langkah. Fahami angka, fahami ayat 15.876 Quran, petunjuk tak terbatas. Atuk Parkinson asik kejar makna angka. Dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. Angka-angka tersembunyi dalam setiap bait, ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Dalam gemetar tangan, Atuk mencari makna. Angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. 15.876, lebih dari sekadar angka. Ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Mengapa dan bagaimana? Mengapa Atuk asyik dengan angka 15.876? Bagaimana angka ini menjadi petunjuk? Dalam gemetar tangan, Atuk mencari makna, angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. 15.876, lebih dari sekadar angka. Ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Dalam gemetar tangan, Atuk mencari makna, angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. Bagaimana Atuk menemukan jalan ini? Dalam gemetar tangan, Atuk mencari makna, angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. 15.876, lebih dari sekadar angka. Ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Final reflection. Atuk Parkinson asik kejar makna angka. Dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. Angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. Ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Anakku dalam ilmu dan kasih, kau adalah masa depan dalam setiap langkah. Fahami angka, fahami ayat 15.876 Quran, petunjuk tak terbatas. Closing thoughts. Dalam gemetar tangan, Atuk mencari makna, angka-angka tersembunyi dalam setiap bait.
15.876 lebih dari sekadar angka. Ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Atau Parkinson asyik kejar makna angka dalam gemetar tangan, hati tetap tenang. Angka-angka tersembunyi dalam setiap bait. Ia adalah petunjuk dalam setiap langkah. Anakku dalam ilmu dan kasih, kau adalah masa depan dalam setiap langkah. Pahami angka, pahami ayat 15:87-6, Quran petunjuk tak terbatas. Di satu sudut kota yang sibuk, di tengah hiruk pikuk kendaraan dan manusia yang tak pernah berhenti, ada sebuah rumah yang dari luar kelihatan begitu tenang. Rumah ini berdiri megah di antara deretan rumah lain, seolah-olah menjadi tempat perlindungan dari segala kekalutan dunia luar. Tapi bila kita melangkah masuk ke dalam rumah ini, suasananya berubah sama sekali. Walaupun semua ahli keluarga ada di situ, duduk berdekatan di ruang tamu atau di meja makan, mereka sebenarnya jauh di dunia masing-masing. Setiap orang tenggelam dalam skrin gadget, sibuk dengan media sosial, permainan, atau kerja yang tak pernah habis. Mata mereka jarang bertemu, dan perbualan hanya sekadar sepatah dua kata, cukup untuk keperluan harian sahaja. Gelak tawa yang dulu selalu mengisi ruang rumah ini, kini semakin jarang kedengaran. Dulu, suara anak-anak bermain dan gurauan keluarga menjadi musik latar yang menenangkan. Sekarang, yang tinggal hanyalah bunyi notifikasi telepon yang sesekali berbunyi, memecah kesunyian yang semakin menebal. Perbualan di meja makan pun semakin singkat, hanya membincangkan perkara penting seperti jadwal harian atau tugasan sekolah. Tiada lagi cerita lucu atau kisah hari yang dikongsi bersama. Rumah yang sepatutnya menjadi tempat berlindung, tempat kita merasa selamat dan tenang, kini terasa seperti hanya tempat untuk tidur dan berlalu pergi. Setiap orang membawa beban emosi masing-masing, namun memilih untuk menyembunyikannya di sebalik senyuman palsu. Kadang-kadang, mata mereka menceritakan lebih banyak daripada kata-kata. Cabaran terbesar dalam rumah ini bukanlah soal wang ringgit, tetapi kekosongan emosi yang semakin hari semakin membesar, menjarakkan hubungan antara satu sama lain. Rumah yang kelihatan indah dan sempurna dari luar ini, sebenarnya telah menjadi penjara emosi yang sunyi. Setiap penghuni terperangkap dalam kesunyian masing-masing, mencari makna dan kehangatan yang semakin hilang di tengah riuhnya dunia luar. Dalam rumah yang sama nih, 3 generasi hidup sebumbung. Setiap sudut rumah nih menyimpan cerita berbeza, dari suara tua yang penuh pengalaman, hingga gelak tawa anak muda yang membesar dengan teknologi di hujung jari. Atuk dari zaman surat tulis tangan, menulis dengan penuh hati-hati, setiap ayat penuh makna. Anak-anak dia pula membesar di zaman peralihan, belajar menyesuaikan diri antara tradisi dan kemajuan. Cucu-cucu dia pula memang lahir dalam dunia digital, di mana segalanya pantas dan mudah diakses. Perbezaan ini buat jurang antara mereka makin dalam. Orang muda rasa orang tua tak faham tekanan hidup zaman sekarang, tekanan kerja, pelajaran, dan dunia yang sentiasa berubah. Mereka rasa generasi lama tak pernah lalui cabaran yang sama. Sebaliknya, orang tua rasa suara mereka dah tak didengar lagi. Nasihat dianggap kuno, dan anak cucu leka dengan dunia maya. Mereka rindu saat keluarga berkumpul, berbual tanpa gangguan gadget. Salah faham tu dah jadi macam sarapan pagi setiap hari. Bila atuk bercerita tentang zaman mudanya, cucu dia mungkin sibuk dengan telefon, tak hiraukan cerita yang penuh pengajaran. Niat baik selalu disalahanggap. Ruang untuk berbincang makin sempit, sebab masing-masing lebih selesa berdiam diri daripada berdepan dengan perbezaan pendapat. Orang muda lagi selesa kongsi masalah dengan kawan online, sebab rasa lebih difahami. Orang tua pula pendam rasa terasing dalam rumah sendiri, walaupun dikelilingi keluarga. Jurang ni sebenarnya pasal komunikasi dan empati. Mereka bercakap tapi macam tak sampai, macam bercakap dengan dinding, buatkan suasana makin sunyi. Kalau masing-masing cuba faham dan dengar dengan hati, mungkin suara yang tak didengar itu akhirnya akan menemui pendengarnya. Dan rumah ini kembali hangat dengan kasih sayang 3 generasi. Luka lama ni macam parut yang tak nampak. Dalam keluarga ni,
banyak luka lama yang tak pernah sembuh. Kata-kata yang dah terkeluar, janji yang tak ditepati, semua ni tersimpan dalam ingatan. Sistem keluarga yang dulu kukuh, sekarang rasa macam nak roboh. Ibu rasa bersalah, ayah tertekan, dan anak-anak pula mempersoalkan nilai-nilai. Struktur keluarga rasa macam kapal yang bocor. Kepercayaan dan rasa hormat dah makin hilang. Tangan Atuk yang menggeletar tu jadi simbol betapa goyahnya sistem keluarga ni. Setiap kali cuba nak baiki keadaan, mesti berakhir dengan gaduh. Mereka terperangkap dalam pusingan yang menyakitkan. Hubungan yang goyah ni lagi menakutkan daripada tangan Atuk yang menggeletar. Dalam kekalutan ni, Atuk seorang je yang tenang. Walaupun suasana sekeliling penuh dengan suara, gelak tawa, dan kadang-kadang pertelingkahan kecil, Atuk tetap duduk dengan wajah yang damai. Dia seolah-olah jadi pusat graviti yang menenangkan semua orang di sekelilingnya. Dia dah tua, badan dia diuji dengan Parkinson. Setiap hari tangan dia menggeletar, kadang-kadang susah nak pegang cawan atau sudu. Tapi dia tak pernah merungut, malah tetap berusaha buat sendiri apa yang dia mampu. Tapi, di sebalik kelemahan fizikal tu, nampak sangat kekuatan dia yang luar biasa. Semangat dia tak pernah luntur, walaupun badan makin lemah. Mata dia masih bersinar dengan harapan dan kasih sayang. Atuk ni macam tiang seri keluarga, macam sauh yang pegang kapal keluarga ni. Bila ada masalah, semua orang cari dia dulu. Dia jadi tempat rujuk, tempat mengadu, dan tempat berlindung. Dia lebih banyak memerhati dan mendengar. Setiap perbualan, dia hayati. Kadang-kadang dia senyum, kadang-kadang dia hanya angguk. Tapi semua orang tahu dia faham. Bila dia ada, suasana tegang pun jadi reda. Kehadiran dia cukup untuk buat semua orang rasa selamat dan dihargai. Aura dia menyejukkan hati yang panas. Ilmu Atuk ni datang dari pengalaman hidup dia. Setiap cerita yang dia kongsi, penuh dengan pengajaran dan nasihat. Anak cucu suka dengar kisah lama dia, sebab selalu ada hikmah tersembunyi. Dia selalu nampak pegang tasbih, bibir dia berzikir. Dalam diam, dia sentiasa ingat Tuhan, mohon kekuatan dan ketenangan. Parkinson ni bukan sumpahan, tapi cara Tuhan nak ajar dia. Setiap getaran di tangan dia jadi peringatan untuk sabar dan reda. Dia terima ujian ni dengan hati terbuka. Kasih sayang Atuk nampak dalam setiap perbuatan dia. Walaupun pergerakan terbatas, dia tetap cuba peluk cucu, tolong anak, dan tunjuk perhatian. Dia tak pernah minta balasan. Segala kebaikan dia ikhlas dari hati. Dia sentiasa utamakan keluarga, walaupun dirinya sendiri diuji. Kasih dia tulus, tak bersyarat. Setiap pelukan, setiap senyuman, semuanya lahir dari cinta yang mendalam. Di sebalik tangan dia menggeletar, ada hati yang kuat. Setiap getaran itu, lambang kekuatan jiwa yang tak mudah goyah. Atuk ni bukti yang kekuatan sebenar tu ada pada ketenangan jiwa. Dalam kelemahan, diajar kita erti sabar, syukur, dan kasih sayang yang sebenar. Atuk suka cari makna di sebalik angka. Bagi dia, angka ni macam bahasa rahsia, mesej dari alam semesta. Sejak kebelakangan ni, angka 15876 ni selalu sangat muncul. Dia nampak dekat nombor siri ubat, iklan dan plat lori. Cari makna angka ni dah jadi macam projek peribadi Atuk. Dia cuba macam-macam cara, jumlahkan digitnya. Angka 9, angka kesempurnaan, mungkin tu petunjuknya. Perjalanan ni macam satu perjalanan rohani. Atuk percaya Tuhan berkomunikasi melalui macam-macam cara. Pencarian ni, bagi dia, satu tujuan. Angka 15876 ni dah jadi macam kompas dia. Ia buat dia lupakan sikit sakit fizikal dia. Angka tu bukan lagi misteri, tapi satu peringatan. Ia adalah sumber kekuatan. Satu subuh, Atuk capai Al-Quran. Secara tak sengaja, mata dia tertumpu pada surah Al-Hijr. Angka 15, angka pertama dalam urutan misteri dia. Dia cari ayat ke-87. Ayat tu berbunyi, kami berikan 7 ayat yang dibaca berulang-ulang. Hati Atuk sebab. Inilah jawapan yang dia cari selama ni. Surah Al-Fatihah, 7 ayat adalah ibu kepada Al-Quran. Ia pasal pujian, permohonan dan penyerahan diri. Al-Quran ni panduan hidup yang lengkap. Atuk rasa tenang sangat. Yes, ingatkan, ingat deh rukun iman. Is sekarang dawa makni waisak.
Ia adalah mesin khusus kepada asas, rahsia dah terbongkas. Dengan penemuan tu, Atuk tengok angka dari sudut pandang baru. Ia adalah peta rohani. Dia beda angka tu dengan panduan dari Al-Quran. Jumlah digitnya ingatkan dia pada malam Lailatul Qadar. Satu lagi isyarat pasal rahmat Tuhan. Angka 1 dan 5 tu wakilkan usaha pribadi. Angka 8 dan 7 melambangkan anugerah agung. Gabungan ni tunjuk usaha kecil dibalas dengan rahmat besar. Angka 6 tu wakilkan tanggungjawab keluarga. Mesej tu bagi tahu dia kembali kepada asas. Kau berani beda bagi you? Angka 5876 tak jadi misi untuk kaya. Satu petang Ahad, Atuk minta perhatian keluarga. Suasana agak kekok. Dengan suara tenang, Atuk mula bercerita. Dia kongsi perjalanan dia cari makna angka. Angka ni ajar Atuk untuk kembali kepada asas. Kembali kepada Al-Quran, solat dan iman. Ia juga ajar pasal keseimbangan. Rumah ni adalah sebahagian dari keseimbangan tu. Atuk tanam benih pemikiran. Dia ajak mereka tengok hidup ni sebagai perjalanan cari makna. Pesan Atuk meresap ke dalam hati setiap orang. Begitu Atuk macam guru riasan. But it's like just kepuasan musim mereka sebelumnya. Walaupun tadi, kita sesuai ini. Perkongsian Atuk jadi titik perubahan. Ia buka pintu komunikasi. Malam tu, anak sulung tanya pasal numerologi. Cucu baca terjemahan surah Al-Hijr. Ada topik perbualan yang libatkan semua orang. Keajaiban berlaku dalam bentuk kecil. Telefon kurang dilihat masa makan, soalan diganti dengan usaha nak mendengar. Jurang generasi tak hilang, tapi jambatan dah dibina. Atuk perhati perubahan tu dengan rasa syukur. Kisah Atuk ni adalah ajakan untuk kita cari makna bersama.